Selamat malam, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Nampaknya apa yang diduga oleh Hadi Awang bahawa kerajaan Anwar Ibrahim akan tumbang tidak lama lagi hanya tetap menjadi igawan dan terus menjadi igawan. Hari ini dikabarkan sekali lagi Anwar Ibrahim memenangi satu lagi perlumbaan yang paling luar biasa. Kali ini beliau Anwar Ibrahim telah pun Mendapat markah tertinggi di dalam satu pertandingan Saudara-saudara sekalian sebelum kita teruskan ulasan pada malam ini Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe untuk mendapatkan isu-isu terkini daripada channel saya ini Saudara kita mulakan dengan ulasan berkaitan dengan uh, Ramalan Datu Sri uh, Hadi Awang Berkaitan dengan kejatuhan kononnya kerajaan Anwar Ibrahim yang mana pada pendapat saya tidak dapat dilihat langsung dari mana sudut Anwar Ibrahim akan ditumbangkan. Kerana jika dilihat kalau ada yang ingin melompat parti, persoalannya siapakah ahli parlimen yang sanggup untuk lompat parti dan akan kehilangan kerusi mereka. Kerana seperti yang kita tahu, sekarang ini akta undang-undang anti lompat parti telah pun dikuatkuasakan sepenuhnya untuk peringkat parlimen dan persekutuan. Jadi amatlah mustahil untuk mengatakan bahawa kerajaan Anwar Ibrahim akan tumbang pada bila-bila masa. Oleh sebab itulah satu pujian tertinggi telah diberikan kepada Anwar Ibrahim yaitu bersih telah pun memberi pujian 100 hari kerajaan dan menggesa Anwar Ibrahim untuk lebih reformasi institusi. Itulah sebabnya saya katakan bahawa Anwar Ibrahim sekali lagi menang, menang mengalahkan para pentaksub yang lain dan menang mengalahkan para walaun-walaun yang lain. Bersih menyatakan penghargaan terhadap kerajaan perpaduan atas beberapa pembaharuan institusi yang dilakukan dalam 100 hari pertamanya. Sambil menggesa, lebih banyak lagi dilakukan selaras dengan janji yang dibuat oleh gabungan parti masing-masing Kami mengucapkan tahniah kepada Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul Dan Menteri Undang-Undang dan -Undang Reformasi Institusi Azalina Othman Di atas inisiatif dan langkah yang diambil Berikutan berkaitan Berkaitan... Um Parlimen dan Jabatan Peguam Negara, kata jawatan kuasa pemandu badan pemantau pilihan raya itu dalam satu kenyataan hari ini. Reformasi institusi yang dilakukan kerajaan perpaduan hari ini adalah seperti sesi soalan Perdana Menteri di Dewan Rakyat, peningkatan bilangan usul daripada dua kepada empat di dalam kamar khas dan permulaan perbincangan antara Menteri Undang-Undang dan Peguam cara negara berkaitan pemisahan pejabat pendaftar pendakwa raya daripada jabatan peguam negara serta penubuhan seruhan jaya undang-undang yang bebas. Bagaimanapun dalam kenyataan yang sama, Bersih turut menyatakan kekesalannya apabila kerajaan melepaskan beberapa peluang untuk melaksanakan reformasi yang mudah. Bersih menyurut keputusan kerajaan tidak meneruskan peruntukan pembangunan kawasan kepada Ahli Parlimen Pembangkang meskipun dijanjikan dalam kedua-dua manifesto Pakatan Harapan PH dan Barisan Nasional. Tidak ada pemantauan parlimen dan telus dalam pelantikan pegawai awam, utama termasuk pegawai peguam negara, ahli-ahli Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dan Suruhanjaya Perkhidmatan Awam, kata beliau. Tidak ada pembentangan rang undang-undang pindaan perlembagaan bagi menghadkan penggal Perdana Menteri kepada 10 tahun yang merupakan kandungan MOU antara kerajaan Ismail Sabri dan PH yang belum terlaksana tegas beliau lagi. Tambah bersih pembentangan rang undang-undang pembiayaan politik juga tiada. Walaupun perkara ini telah diusahakan oleh empat kerajaan yang berturut-turut serta rang undang-undang perkhidmatan parlimen. Saudara-saudara sekalian, saya sangat setuju apabila bersih menyatakan perkara ini. Namun demikian adalah tidak adil untuk sekaligus Anwar Ibrahim dapat melaksanakannya dalam masa yang sedetik. Baru 100 hari, saudara, kita belum sampai pun setahun Anwar Ibrahim telah pun menjadi Perdana Menteri. Amat mudah untuk kita menuntut, tetapi dalam masa yang sangat singkat, amat mustahil untuk dapat dilaksanakannya. Ada orang yang memerintah 33 bulan, satu benda pun tak dibuat. Ada orang yang memerintah 22 bulan, ada yang memerintah 17 bulan pun lebih kurang sama juga. Ada yang memerintah 60 tahun tapi juga mengalami benda yang sama. Anwar baru 100 hari. Jadi harus kita ingat itu. Apabila anda ingin membuat perbandingan kejayaan, bandingkannya dengan 100 hari. Pemerintahan Perikatan Nasional, Pemerintahan uh, Perikatan Nasional Barisan Nasional dan Pemerintahan Pakatan Harapan. Siapa yang lebih terbaik? Barulah adil. Tidak pemansuhan atau penyegakan semula oleh jawatan kuasa Parlimen bagi Akta Hasutan 1948, Akta Rahsia Rasmi 1972, Akta Komunikasi dan Multimedia 1988, Akta Cetakan dan Penerbitan 1984, Akta University dan College University 1971 dan Akta Keselamatan, Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 Ujar Bersih. Menurut Bersih, pihaknya juga kesal atas kelewatan pembentukan jawatan kuasa Parlimen selepas lebih daripada dua bulan Parlimen ke-15 mengangkat sumpah. Justru Bersih menggesa kerajaan dan Dewan Rakyat mengambil iktihar untuk melaksanakan tiga reformasi dalam 100 hari akan datang. Kami menggesa kerajaan dan parlimen mengambil iktihar untuk melaksanakan tiga reformasi dalam 100 hari akan datang yang mungkin memerlukan sidang Dewan Rakyat dipanjangkan daripada yang sedang dijalankan atau dijadualkan sekarang kata mereka lagi. Jelas bersih, pembaruan ini termasuk pembentukan jawatan kuasa pemilihan khas parlimen dan jawatan kuasa tetap parlimen termasuklah satu jawatan kuasa untuk pilihan raya dan demokrasi berbilang parti akta parlimen untuk memperuntukkan pembangunan peruntukan pembangunan kawasan yang saksama kepada semua ahli parlimen pengiktirafan dan pemberkasaan kabinet bayangan Perikatan Nasional PN dengan elaun kepada pegawai penyelidik dan akses maklumat. Bersih juga akan terus berbincang dengan kerajaan, parlimen dan pihak berkepentingan lain untuk mendesak reformasi yang dijanjikan serta akan terus memantau dan menyemak imbang perkembangan kemajuannya kata kumpulan itu lagi. Selain itu Bersih juga menggesa kerajaan dan parlimen untuk mengambil ikhtiar melaksanakan tujuh reformasi dalam masa setahun khususnya sebelum 24 November 2023. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Malaysia kita punya. Kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye-bye.